Assalamualaikum. Hari ini saya nak masak sarapan untuk suami. Kuitiau goreng, cara saya, cara abuk. Simple, mudah, senang tapi sedap. Bahan-bahannya ialah bawang holen, saya dah iris dengan bawang merah dan juga dengan bawang putih. Saya gunakan cili api yang dah diblend bersama dengan bawang merah, bawang putih sedikit ya. Udang harimau. Kita ada fish cake. Sayur tauge. 3 biji telur ayam. Dan juga sos tiram, sos cili dengan kicap eh. Okey, mula-mula saya nak tumis bawang merah, bawang putih dengan bawang holen yang saya dah iris tadi eh. Dan saya masukkan bahan yang di blend tadi. Cili api, bawang merah, bawang putih. Dan saya masukkan fish cake. Kita masukkan sos cili. Sos tiram. Dan juga kita masukkan kicap. Kita masukkan telur ya. Kita biar je dulu. Dah nampak telur jadi macam ni, kita kacau. Saya masukkan udang. Saya masukkan sedikit cukup rasa. Sedikit garam. Dan juga sedikit gula ya.
Okey. Kemudian bolehlah kita masukkan kuitiau. Okey, akhir sekali kita masukkan sayur tauge. Okey, saya nak tambah sikit lagi sos tiram. Dan juga kicap ya. Kena rasa dulu, takut masin. Kuitiau goreng kita dah masak. Kita tutupkan api. Okey. Kuitiau goreng abok, simple, mudah, senang tapi sedap. Selamat mencuba.